Saya memberikan kepercayaan yang penuh kepada Menteri Besar dan Barisan Kerajaan Negeri sekarang. Saya berharap tidak ada ahli dewan di sini yang jadi musuh dalam selimut, yang cuba mengganggu kestabilan politik yang sedia kukuh di negeri Johor ini. Jangan samakan negeri Johor dengan negeri lain. Johor itu setia kepada agama, bangsa dan tanah air. Berani kerana benar, bersatu menghadapi cabaran dan bermufakat dalam mencari keberkatan.